السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونسترضيه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له يقول الحق وهو يهدي السبيل، ونشهد أن سيدنا وإمامنا وقدوتنا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. نشهد أنه أدى أمانة ربه وبلغ رسالته ونصح لأمته وجاهد في سبيل ربه حتى أتاه اليقين. أيها الإخوة، نتقدم بالشكر الجزيل لحكومة ماليزيا، حكومة قدح وحكومة ماليزيا عامة، لهذه المواقف المشرفة التي نسمعها فتدخل السرور على قلوبنا وقلوب المصريين وقلوب كل المسلمين في أنحاء العالم. فكان من أول تصريحات ذات سر محمد نجيب بالأمس قرأتها على الجزيرة أنه يدعو منظمة المؤتمر الإسلامي للانعقاد فورا من أجل هذه المشكلة المصرية، لأن مصر عضو في هذه المنظمة، وهذه المنظمة تضم كما تعلمون 57 دولة من دول العالم العربي والإسلامي، يدعوها للانعقاد من أجل هذه المشكلة التي هي مشكلة المسلمين أجمعين. ومن قبله صرح طن محاضير محمد وخاطب الرئيس مرسي وأوصاه بالصبر، وقال ستكون مندل العرب، اصبر واصمد وسيكون لك النصر بعد ذلك. ثم يأتي موقف الجامعة اليوم، هذا الموقف المشرف الذي أسعدنا جميعا، الذي يقف مع الحق والعدل، يقف مع هذه القضية الإسلامية، لأنها ليست قضية خاصة، ليست قضية خاصة بالمصريين، فنحن أتقدم باسم المصريين خاصة وباسم العرب والمسلمين عامة بالشكر الجزيل لذات برني القائمة بأعمال رئيس الجامعة، وذات عبد العزيز الذي نائب رئيس الجامعة، وكل عمداء ووكلاء جامعة الإنسانية، وكل الأساتذة والمحاضرين والطلاب والطالبات الذين شرفونا اليوم وتضامنوا مع هذه القضية عملا بحديث النبي صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين في توادهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. Bismillahirrahmanirrahim. Sebagai permulaan, Dr. Rojak Ibn Malik mengucapkan berbanyak terima kasih, terutamanya kepada kerajaan negeri Kedah dan juga kepada kerajaan Malaysia secara umum atas tindakan yang diambil bagi menyelesaikan masalah yang berlaku di Mesir. Apa yang telah dilakukan oleh pihak kerajaan menyejukkan hati rakyat Mesir dan juga umat Islam secara keseluruhannya. Seperti mana yang disebut dalam media bahawa Datuk Seri Najib Perdana Menteri kita telah mengutuskan surat ke persidangan OIC untuk dibuat satu persidangan tergempar membincangkan masalah yang berlaku di Mesir. Begitu juga mantan Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir ada berhubung secara peribadi dengan Dr. Mursi ketika penentangan mula berlaku dan meminta beliau bersabar dengan segala dugaan yang diterima. Dan akhirnya pihak Kolej Universiti Insaniah sendiri pada hari ini telah buat program macam ni, dan maka beliau atas kapasiti peribadi dan juga mewakili seluruh warga Mesir dan juga umat Islam seluruhnya mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada pihak universiti, pihak Datuk Hajjah Cik Barni Muhammad Nur, Pemangku Rektor Datuk Abdul Aziz Abdul Ghani, Timbalan Rektor, staf-staf akademik, staf sokongan, dan juga terima kasih kepada pelajar-pelajar insaniah yang cakna dengan apa yang berlaku di bumi Mesir pada hari ini. Fadhal. أما ماذا يحدث في مصر فقد رأيتم بأعينكم
وسمعتم بآذانكم. وكنا مع هؤلاء الثوار في مصر قبل أن نأتي إلى هنا في أجازة الصيف، ونشهد الله أنها ثورة نظيفة ما يحمل أصحابها إلا المصاحف في قلوبهم وفي أيديهم. خرجت النساء والرجال والكبار والصغار من كافة أطياف الشعب المصري. لا تصدقوا أن الذين يتظاهرون الآن هم الإخوان المسلمين، هذا غير صحيح، ولا حتى الجماعات الإسلامية، هذا غير صحيح أيضا، هذا جزء من الشعب. لكن الذين خرجوا من طوائف الشعب المصري كله، ليس فيهم أحزاب فقط ولا جماعات فقط، ولكن أطياف الشعب المصري بكافة طوائفه وأنواعه، ما يحملون إلا مصاحفهم في قلوبهم وفي أيديهم، مسالمون، لم يقتلوا أحدا ولم يعتدوا على أحد، مظاهرة حضارية سلمية ما عرف التاريخ لها مثيلا. ثم كانت هذه الإبادة التي رأيتم جميعا، أكثر من 5000 شهيد وعشرات الآلاف من الجرحى، وهذه الأرقام دائما تزداد. ربما وأنا أتكلم معكم الآن يسقط الشهداء ويجرح الناس وتنتهك الحرمات ويعتدى على البيوت وتحرق المستشفيات بمن فيها وتحرق المساجد. هذه حرب أنا لا أصدق حتى الآن أن الذي يقوم بها الجيش المصري. أنا أظن أن الذين يقومون بها، وهذه أخبار ترددت بالأمس أنهم مرتزقة أتوا من كولومبيا، وأتمنى أن يكون هذا الخبر صحيحا، لأن نقتل على أيدي المرتزقة خير لنا من أن نقتل على يد إخواننا من هذا الجيش الذي نحترمه ونقدر المخلصين منه، حتى إن كانت فيه فئة باغية وفئة ظالمة، لكن الأكثر من هذا الجيش هو جيش حر إن شاء الله، لن يقف في وجه شعبه ولن يقتل شعبه. هذه المجزرة راح ضحيتها أكثر من 300 من علماء الأزهر الشريف الذين كانوا في مقدمة الصفوف. لا تسمعوا للتصريحات الرسمية من هنا أو من هناك. الأزهر كان في قلب هذه المظاهرة، مات منه الآن واستشهد أكثر من 300 عالم من علماء الأزهر، وكان من بين من أصيب، لعل الجميع يعرفه هنا، دكتور محمد أبو سيد درس في هذه الجامعة 10 سنوات، ولكن الله سلمه وهو بعافية وبخير الآن، ولكنه أصيب في وسط هذه المظاهرات. هذه الحرب كما تفضلت ذات برن الآن ليست على المصريين وليست على الإخوان المسلمين، ولكنها حرب على العالم العربي والإسلامي كله، لأن ما يحدث في مصر يؤثر على ما يحدث في سوريا وفي العراق وفي كل مكان من أماكن العالم العربي والإسلامي. هذه حرب شرسة على الإسلام والمسلمين، وإلا لماذا نحرق المساجد، نحرق المستشفيات، نحرق الجرحى، نحرق المرضى، نحرق الشهداء؟ هي حرب لا هوادة فيها على الإسلام، كل الإسلام في كل مكان من ربوع هذه الأرض. Seterusnya yang Al-Fadil Dr. Rajab membawa kepada kita hakikat apa yang sebenarnya berlaku. Jadi beliau menyebut bahawa sebelum kedatangan mereka ke Mesir, yang kebanyakan mereka balik bercuti, memang bersama-sama dengan para demonstran di mana-mana medan untuk sama-sama membantah rampasan kuasa yang berlaku. Jadi ingin ditegaskan di sini apa yang berlaku, revolusi ataupun tunjuk perasaan yang berlaku secara aman. Tidak ada mana-mana pihak yang membawa senjata, kan? Hanya membawa mushaf di tangan dan di dada untuk menunjukkan rasa tidak puas hati terhadap rampasan kuasa yang diketuai oleh pihak tentera. Jadi jangan percaya dengan khabar-khabar angin ataupun berita-berita palsu yang mengatakan penunjuk perasaan membawa senjata-senjata berat untuk melawan tentera. Juga diberitahu kepada kita demonstran, para penunjuk perasaan bukan semata-mata dari kalangan Ikhwan al-Muslimin atau mana-mana jemaah Islamiah, tetapi adalah semua rakyat Mesir yang cintakan kedamaian, keadilan dan kebenaran untuk
menyatakan rasa tidak puas hati terhadap lapisan kuasa yang berlaku. Seperti mana yang kita baca di media, dilihat di media dan sebagainya, sehingga kini lebih 5,000 orang telah gugur sebagai syahid dengan apa yang dilakukan oleh pihak tentera, tidak kurang daripada 10,000 yang cedera, dan jumlah ini mungkin bertambah ketika mana kita berada di sini. Selain daripada itu, seperti yang kita lihat di media-media, pencabulan maruah, masjid dibakar, hospital dibakar, semuanya itu untuk menghalang para penunjuk perasaan mendapat pembelaan yang sewajarnya. Jadi kata Dr. Jack, dia secara peribadi tidak mempercayai apa yang dilakukan ini dilakukan oleh ketua besar, kerana terdapat kabar angin dan berita yang tersebar tentera yang melakukan keganasan ini kemungkinan merupakan para pemberontak yang dibawa datang dari Colombia. Kan, ini apa yang tersebar di sana. Kan, kerana beliau percaya bahawa majoriti tentera bersih, kan, tidak tergamuk untuk melakukan pembunuhan kepada rakyat sendiri. Kemudian satu lagi fakta penting yang perlu kita ambil berkaitan dengan penglibatan Al-Azhar dalam apa yang berlaku. Kan, Al-Azhar tidak terasing daripada apa yang berlaku. Sepanjang tunjuk perasaan yang berlaku, tidak kurang dari 300 orang ulama Azhar telah pun gugur syahid. Ini menunjukkan bahawa Al-Azhar bersama dengan para penunjuk perasaan bukan melawan tentera, tetapi melawan rampasan kuasa. Kan, jangan percaya dengan berita yang mengatakan Al-Azhar tidak langsung terlibat dengan apa yang berlaku. إذا أردنا أن نعرف لماذا حدث هذا الانقلاب على مصر وحدثت هذه الدماء، فعندنا أسباب كثيرة نذكر منها على سبيل المثال أن مصر هي الدولة العربية الوحيدة التي أرادت أن تطبق الإسلام الحضاري، الإسلام الوسطي المعتدل الذي لا يوجد فيه غلو ولا يوجد فيه تطرف ولا يوجد فيه أيضا تخاذل ولا استخزاء. مصر من فترة طويلة تتبنى مشروع النهضة، وشارك فيه علماء كثر أخذوا التجربة الماليزية التي قام بها كون محاضير محمد في بداية عهد ماليزيا، أخذوا التجربة التركية وعكفوا على دراستها وتجارب أخرى في العالم العربي والإسلامي، وأرادوا أن يصنعوا تجربة خاصة بهم يتحدث بها العالم كله، فقامت الدنيا ولم تقعد، لأن أمريكا لا تريد لمصر كدولة قوية أن تقوم بهذا المشروع النهضوي الكبير في الإسلام المعتدل، الإسلام الحضاري، الإسلام الذي لا يمارس الإرهاب، الإسلام الذي لا يعرف يعني الاستخزاء أمام العدو الصهيوني. فكان هو أول الأسباب التي دعت إلى هذا الانقلاب هو تبني مصر للمشروع الحضاري الإسلامي والإفادة من تجارب الآخرين كماليزيا وتركيا وغيرها من بلاد العالم العربي والإسلامي. السبب الثاني أن مصر وقفت موقفا جادا شجاعا تجاه القضية الفلسطينية، وأول مرة يحارب اليهود غزة ثم ينكسرون أمامهم في أقل من أسبوع كان رئيس الوزراء المصري في اليوم التالي في وسط المعركة، وتحرك الناس جميعا وطلبوا من الرئيس مرسي إيقاف، أن يطلب من أهل غزة إيقاف النار وبدون شرط وبدون قيد. فكان أول وقوف جاد بغوار القضية الفلسطينية حدث في عهد هذه الحكومة التي لم تكمل عاما واحدا. ثم إن هذه الحكومة أيضا وقفت بجوار القضية السورية التي لا يريدون لها حلا. هؤلاء الشيعة الذين يقتلون أهل السنة هناك بغير هوادة وبغير رحمة ويستأصلونهم أكثر من 150,000 شهيد وآلاف لا يعلم عددها إلا الله من الجرحى والنازحين إلى غيرها. وقفت مصر موقفا جادا تجاه قضية سوريا، استقبلت الآلاف منهم، وضعت لهم أماكنهم الطبيعية فوق داخل قلوب إخوانهم المصريين. فهذا أقلق اليهود وأقلق الأمريكان، بالإضافة إلى الإصلاحات الاقتصادية
التي كانت في بدايتها من زيادة المرتبات الرواتب والمعاشات وغير ذلك، بحيث تنهض مصر نهضة في خلال سنوات تكون من الدول المانحة وليست من دول المستجدية التي تلهث وراء المعونات الأمريكية وغيرها. هذه هي الأسباب الحقيقية، ليست الأسباب هو مرسي، وليست الأسباب هو الإخوان المسلمون ولا غيرهم. كان بإمكانهم لو كانوا شرفاء أن يقتلوا حتى مرسي ولا يهدموا مصر ولا يحرقوا مصر. فقضيتنا الآن ليست قضية فرد وليست قضية جماعة، هي قضية أمة بحالها، قضية دولة كانت تقوم فيقوم معها العرب ثم يقوم معها المسلمون، ثم استعجلوا هذا وتآمروا عليها في الداخل وفي الخارج حتى لا تؤدي رسالتها وتقوم بدورها، وهي قلب العالم العربي والإسلامي. Seterusnya Fadil Dr. Rajab menceritakan kepada kita tentang punca kepada apa yang berlaku, rampasan kuasa yang berlaku. Ada beberapa sebab yang disebutkan. Yang pertama, Mesir merupakan sebuah negara Islam yang pertama yang ingin melaksanakan Islam secara wasatiyah, secara sederhana, tanpa ada sebarang ekstremisme dalam apa-apa fahaman. Dan Mesir cuba mengkaji contoh-contoh yang telah dijalankan oleh negara-negara Islam lain seperti Malaysia, Turki dan sebagainya, untuk membentuk satu acuan yang lebih sesuai kepada budaya Mesir. Dan apa yang cuba dilakukan oleh Presiden Mursi ini tidak dipersetujui oleh negara-negara barat, terutamanya Amerika dan juga puncuna yang berada di Timur Tengah, iaitulah rejim Zionis di Israel. Jadi mereka memulakan perancangan untuk merosakkan apa yang ingin dilaksanakan oleh Presiden Muhammad Mursi. Yang kedua, antara punca berlakunya inqilab ataupun rampasan kuasa ini adalah sikap Mesir terhadap isu Palestin. Isu Palestin yang sekian lama, seperti mana yang kita semua tahu, sekian lama menjadi barah kepada umat Islam. Mesir mengambil pendirian yang lebih tegas terhadap apa yang berlaku di Mesir, seperti pembukaan sempadan Rafah dan sebagainya, menyebabkan tindakan ini memberi satu cabaran ataupun memberi satu amaran kepada tentera Zionis. Begitu juga apa yang berlaku di Syria. Presiden Mursi dan juga kerajaan Mesir mengambil sikap yang cukup drastik isu yang berlaku di Syria dan mengajak semua negara umat Islam membantu Syria untuk menyelesaikan konflik yang mana boleh dikatakan merupakan konflik antara mazhab, iaitu antara mazhab Syiah dan juga Ahli Sunnah wal Jamaah. Tidak kurang daripada 150,000 rakyat Syria gugur syahid, tak termasuk bilangan yang cedera dan sebagainya. Jadi sikap Mesir terhadap isu Syria juga menjadi antara sebab mengapa Barat tidak senang dengan apa yang berlaku di Mesir. Dan dari sudut domestik ataupun politik dalaman Mesir, bagaimana Presiden Muhammad Mursi hafizahullah telah berusaha untuk meningkatkan ekonomi rakyat Mesir dengan penambahan gaji, upah dan sebagainya, membawa kemakmuran. Jadi kemakmuran kepada Mesir ini dibimbangi akan menjadikan Mesir lebih berkuasa, lebih suara Mesir lebih didengari di kalangan negara-negara Arab dan juga negara Islam, yang mana satu hari nanti membawa satu kekuatan baru kepada negara Arab dan juga negara Islam. Benda ini dibimbangi oleh musuh-musuh Islam, maka mereka berusaha untuk merosakkan perancangan Presiden Muhammad Mursi. Jadi apa yang berlaku ini bukanlah masalah ikhwan semata-mata, bukan masalah Presiden Muhammad Mursi, tetapi adalah isu yang menyentuh sensitiviti umat Islam secara keseluruhannya. Ini adalah pertemuan antara Islam dan juga kafir. Fadhil. وأخيرا نصل إلى ما واجبنا تجاه هذه القضية، الواجب العملي الذي يجب علينا أن نقوم به جميعا. هذا الذي نحن فيه الآن جزء من هذا الواجب، أن نجلس وندعو ونبتهل إلى الله سبحانه وتعالى، لا نستهين بهذه الدعوات ولا بهذه الأشياء. ربما يكون بيننا إنسان بينه وبين الله سر لا يعلمه إلا الله، قد يكون شيخا كبيرا، قد يكون رجلا، قد تكون امرأة، قد يكون طفلا صغيرا. فهذه أسرار بين العبد وخالقه،
ندعو لهؤلاء الناس ونخلص الدعاء، لأن بعض الناس يستكثر عليهم الدعاء ويعترض على القنوت. وذكرني ذلك بقادة بعض الأفغان في الماضي عندما ذهب وتعلق بأستار الكعبة وقال: اللهم إني أشكو إليك المسلمين نسونا وبخلوا علينا حتى بدعائهم. لا نريد أموالا ولا نريد شيئا، نريد الدعاء ولا نستهين بهذا، لأن هذه دعوة المظلوم ليس بينها وبين الله حجاب، يقسم الله أن ينصرها ولو بعد حين. فأقل واجب نقدمه هو الدعاء، والدعاء في أوقات الإجابة، في أوقات السحر، عندما يكون المسلم صائما في بين الأذان والإقامة، أثناء السجود والركوع وكل الصلوات، نقيم هذه الصلوات والدعوات من أجل حقن دماء المسلمين الغالية، من أجل ستر أعراض المسلمين الغالية والمسلمات، من أجل حفظ الأمن في كل بلاد المسلمين، ليس في مصر وحدها. فالمسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله ولا يسلمه. هذه الدعوات لا نستهين بها أبدا، لا بد أن نؤديها ونواظب عليها، ويكون عندنا ثقة في الله عز وجل أن الله سينصرنا وينصرهم، ويكون عندنا أمل. والله يا إخواننا قلوبنا كلها أمل رغم هذه الجراحات ورغم هذا الحزن الذي يسيطر علينا بفقد إخواننا وأحبابنا، لكن هذه الدماء لا تزيدنا إلا أملا وثقة في نصر الله سبحانه وتعالى، لأنه كلما ضاقت كلما فرجت، حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم كذبوا وأوذوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين. فذلك هو الواجب الأول الذي نوصي أنفسنا ونوصي إخواننا من كل الجنسيات ومن كل اللغات أن يعملوا به. الواجب الثاني هو نشر قضيتهم العادلة، ننشر على كل مواقع الإنترنت، نأتي بهذه الصور التي رأينا وهي متاحة الآن وموجودة في كل مكان، لعل أحرار العالم يتحركون، لعل المخلصين في كل دول العالم العربي والإسلامي يتحركون، لعل الناس تجزع من هذه المحارق التي لم نسمع عنها إلا عند النازية. لكن النازي كان يقتل اليهود من أجل شعبه، أما هذا يقتل شعبه من أجل اليهود، شتان بين الأمرين. هذا النازي كان يقتل اليهود من أجل أن يحمي شعبه، ورغم ذلك قلنا إنها جرائم. أما هذا فيقتل شعبه من أجل اليهود، سيكتب له التاريخ ويكتب عليه التاريخ ويكون إن شاء الله في مزبلة التاريخ. لكن ننشر هذه القضية ونتواصى بنشرها. وأكرر الشكر مرة أخرى لإدارة الجامعة على أن أتاحت لنا هذه الفرصة، وعلى أن عبرت بشعورها وبقلبها تجاه إخوانها المصريين وإخوانها في العالم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dan untuk akhirnya Fadil Dr. Jak menutup taklimat ataupun penerangan pada malam ni tentang kewajipan yang perlu dilakukan oleh kita umat Islam. Kan? Jadi kata Fadil Dr. Jak, apa yang kita buat pada malam ni merupakan antara perkara yang boleh dilakukan untuk menunjukkan solidariti, kebersamaan kita dengan isu yang berlaku di Mesir. Sejarah pernah mencatatkan bagaimana para mujahidin Afghanistan ketika perang Afghan dan Soviet dahulu, kan, mereka ada di antara mereka yang tidak mampu berperang, cuma mampu untuk menuju ke tanah suci Mekah, bergantung di dinding-dinding Kaabah, menadah tangan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mengharapkan pertolongan, kemenangan daripada Allah Subhanahu wa taala kepada rakan-rakan sahabat-sahabat mereka yang berjuang di Afghanistan. Begitu juga apa yang kita buat pada hari ini, kita hanya boleh berdoa. Maka doa inilah yang seharusnya kita sentiasa baca, kita sentiasa panjatkan di waktu-waktu mustajab doa, di waktu malam, ketika berpuasa, ketika berbuka puasa antara azan dan iqamah, selepas solat fardu dan sebagainya. Jangan lupa, jangan segan untuk kita berdoa. Semoga Allah Subhanahu wa taala menurunkan penyelesaian kepada apa yang berlaku. Apa yang kita doakan bukan untuk kemenangan mana-mana pihak, tetapi demi keamanan, demi maruah umat Islam, demi maruah wanita-wanita Islam, kanak-kanak Islam, para orang tua yang tidak bermaya dan sebagainya. Pada masa yang sama kita meletakkan harapan yang cukup tinggi
iman yang cukup tinggi kepada Allah Subhanahu wa taala, yakinlah bahawa pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala akan datang kepada kita. Wa yaquluna matahu qul asa an yakuna qariban. Kemudian yang kedua juga, antara perkara yang boleh kita lakukan bagi membantu rakan-rakan sahabat-sahabat kita di Mesir adalah menyebarkan hakikat isu sebenar yang berlaku. Dengan dunia teknologi pada hari ini, dengan internetnya, Facebook dan sebagainya, maka kita bertanggungjawab untuk menyebarkan kekejaman-kekejaman yang dilakukan oleh para pemberontak, para inqilabiyyin kepada rakyat Mesir. Kan? Satu benda yang tidak pernah dicatatkan oleh sejarah. Sejahat-jahat Nazi tidak pernah buat macam ni. Kan? Kata Fadil Dr. Jam, mungkin kita juga di antara kita yang pernah jumpa, Nazi kejam, membunuh Yahudi demi rakyatnya. Tetapi apa yang berlaku di Mesir lebih kejam, membunuh rakyat sendiri demi kepuasan hati bangsa Yahudi, laknatullah. Jadi sahabat-sahabat, para hadirin, kan, inilah antara perkara yang kita boleh lakukan menunjukkan kebersamaan kita dengan isu yang berlaku di Mesir. Dan untuk akhirnya sekali lagi Al-Fadhil Dr. Jah mewakili para rakyat Mesir yang berada di sini, sekali lagi mengucapkan terima kasih kepada pihak pentadbiran Polis Universiti Ihsaniah atas program yang dianjurkan. Juga terima kasih kepada kita semua atas kebersamaan, kehadiran dan juga doa yang kita panjatkan. Moga-moga apa yang berlaku di Mesir dan juga kepada umat Islam seluruhnya ada penamatnya yang segera, untuk sama-sama kita gembira dengan kemenangan Islam, insya-Allah. Dan sehingga di situ saja ucapan yang disampaikan. Begitu juga saya dengan rendah diri yang berbahagia Datuk, para hadirin sekalian, inilah terjemahan yang secara kurang lebihnya, dan diharapkan tidak menjejaskan isi sebenar apa yang disampaikan, dan juga diharapkan apa yang diterjemahkan itu membawa kita boleh memahami isu yang cuba disampaikan. Segala salah dan silap dimohon maaf atas apa yang berlaku. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.